masalah dia. Parking, parking bawah dia jalan jauh sikit. Tanya aku dah pening dah ni. You bawa air mana sebenarnya ni? Betul ke parking you ni? InsyaAllah kalau guard tak ketuk pintu air, parking kat tu. Dah. Wah, dah lama tak parking sini. Lepas tu? I rindu parking air. Sebab selama ni parking kat bawah. Ada macam menyesal pula you bawa kereta. Alah, tapi berkhemah. Dah pening dah kepala air. Tapi berkhemah kan I bawa kereta. Berkhemah. Berkhemah. Berkhemah sama si Polan. Si Caca. Si Caca. Anaknya Mak Embo. Baibu, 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 baibu. Woi. I paint by myself. Wow. Amazing. That was so cute. Yeah, sama. Such a artistic.